turun ke ikon ni. Masalah sangat banyak. Baru ni saya buat video. Tentang ladang babi di jalan Cangkak Jong ke Kampar. Di kampung Tanjung Keramat. Saya buat video. Daripada situ. Dah hanya tiga minit. Sahaja untuk ke masjid Tanjung Keramat. Isu ini didedahkan oleh Muhammad Ustaz Afri Sabri. Adul Manjoy. Di dalam Dewan Undangan Negeri. Dia kata bahawa dalam kawasan daerah apa? Balang Padang apa? Batang, Batang Padang. Eh. Batang Padang ni saya buat rekod ni. Dalam daerah Batang Padang ini sahaja tuan sekalian. Ada 30 ladang babi. 30 ladang babi. Mana? Kemudian bila ESKO jawab. Yang lucunya bila ESKO jawab. ESKO kata bukan 30 tapi 20 sahaja. Adun Manjoy merujuk kepada fakta di dalam lama Veterina. Veterina Negeri kata 30. Esko kata 20. Tiba-tiba terus berubah dalam lawan veterina kata 20. Macam silap mata tu. Macam silap mata. Dan Esko kata tidak ada ladang babi yang haram di batang, ba, ba, batang padang ini. Dalam banyak-banyak yang di, disenaraikan ini, dalam banyak-banyak apa namanya disenaraikan ini, tidak ada ladang babi yang di, di berdaftar di Jalan Kampar dan Cangkak Jom. Tak ada pun di situ. Maknanya, yang saya pergi tengok itu, ialah ladang babi di alam dunia. Saya bagi koordinat GPS. Koordinat GPS ni tuan-tuan segala. Kalau tuan-tuan duduk mana segala, tuan-tuan tak akan tertukar di muka bumi. Kecuali tuan-tuan cari di planet Marek atau di planet Bulan. Kalau di atas muka bumi ni, kelelek, koordinat yang sama, di situlah tempatnya. Dan di situlah dadam babinya. Bila kita pergi ke masjid dalam tiga minit perjalanan, tiga minit perjalanan, ada masjid. Esko jawab tadi, buat sidang media, oh kita jaraknya ialah 200 meter. Kita bukan nak kata 200 meter, berapa ratus meter. Tapi nak ceritanya je betapa dekat dengan dengan perkampungan orang Melayu. Kita keluar, kita tanya pula kepada uh, apa nama ada ada bau kata di sini sangat berbau kata menghidu bau babi setiap kali waktu subuh dan juga waktu hujan Allah azabnya orang besuk tak apalah dia tak hidu bau dia hidu bau ikannya ikan naik kuala besuk itulah hidunya ha, <laughs> saya ni tak apalah bau budu tak tak ada masalah tapi nak ceritanya saya tak saya tak boleh nak jangka tak boleh nak cannot bring lah, budak budak muda sekarang. Tak boleh nak bayangkan betapa sabarnya tuan-tuan menghadapi situasi ini. Selama ini. Macam mana tuan-tuan boleh sabar hadap situasi ini? Bau tiap-tiap pagi macam ni. Ladang itu rupanya, rupanya tidak ada dalam pendaftaran yang disebut oleh Esko. Ertinya sama ada Esko berbohong atau ladang itu ladang yang haram. Sampai ke hari ini tidak ada apa-apa tindakan. Kalau tuan-tuan memilih untuk mengundi calon amno dalam pilihan raya kecil ini, artinya tuan-tuan telah reda perkara ini berlaku kepada sahabat-sahabat kita. -sahabat Walaupun tuan-tuan bukan orang, wala tanya-tanya keramat. Itu satu. Yang kedua, Esko kata lagi. Esko yang menjawab dalam itu lah. Ha, sebut lagi, ni saya nak baca. Dan sila jawab. Eh. Esko kata bahawa dalam banyak-banyak uh, ladang babi ini ada satu syarikat yang katanya syarikat Yikar Rabba Estate and Farming Sendian Berhad. Nombor pendaftaran 19710308277. Dia sebut bahawa syarikat ini telah pun mengubah kepada sistem modern pig farming atau syarikat yang berasaskan teknologi moden untuk nak uh, bina ataupun nak selaraskan ataupun nak selia Uh, kandang babi ni syarikat ni kata dia sedang bergerak untuk nak menyelesaikan kandang babi secara moden dalam masa progresnya 38% dah dipuji syarikat ni dalam jawapan ESCO tadi ESCO sebut dalam Dewan Undangan Negeri Perak ni ada perkara perlu sahkan. baik, soalnya syarikat yang disebut tadi, bila kita buat semakan dalam SSN dalam buat semakan SSN syarikat ni sudah expired pendaftaran dia macam mana ESCO boleh kata sebuah syarikat yang expired ya, sedang dalam proses nak jadi syarikat-syarikat yang menyelaraskan pertenakan babi secara moden? Artinya, maknanya jawapan ESCO dalam dun perak sendiri pun tunggang langgang. Tunggang langgang. Allahu Akbar. Tak, saya tak boleh bayangkan macam mana rakyat perak boleh terima sebuah kerajaan yang menjawab dalam dun perak dalam keadaan kabut. Kalau Datuk Najib keluar daripada penjara, duduk tahanan dalam rumah, perkara pertama yang akan dilakukan mungkin ialah Datuk Najib akan memberikan pengaruh tekanan kepada UMNO untuk tidak lagi bersama dengan kerajaan pakatan harapan maka akan ada orang yang bimbang kisnya yang berjumlah 47 atau 74 ini 47 akan dibicarakan semula dan akan mengalami masalah-masalah yang tak dapat dijangka itu yang paling penting sebab itu saya isyarat saya signal kepada tuan-tuan ahli-ahli amno yang ada supaya fikir baik-baik untuk kepentingan perjuangan AMNO sebab apa tuan, tuan kata oh nak apa dah bersungguh sangat ni nak bersungguh nak lawan nak, nak sayang pada AMNO tuan tuan bukalah saya ni nak bercakap bagi kepentingan AMNO sangat tidak tapi kerana kami di pihak perikatan nasional melihat bahawa AMNO ialah salah satu dari komponen kekuatan Melayu Islam yang ada pada hari ini tetapi sekarang sudah semakin hanyut semakin hanyut semakin hanyut dibadai oleh pakatan harapan. Ini syia berlaku. Sebab itu tuan-tuan sekalian, kalau pun anda bagi kekuatan kepada Amno, setakat mana Amno nak pergi kuat? Dua tiga hari lepas saya dengar Datuk Jo, Datuk Jo Rani ini nak eh Presiden Amno. Dia bercakap di sebelah Datuk Seri Anwar Ibrahim, apa yang dia kata? We will make sure you will be the prime minister in next term. Maknanya apa dia? Kami akan pastikan kamu akan menjadi Perdana Menteri sekali lagi untuk next term. Untuk penggal yang berikutnya. Artinya, perjuangan amna pada hari ini ialah untuk menjadikan Anwar sebagai Perdana Menteri sekali lagi. Itu saja. Setakat itu sahaja Kalau itu saja, maka apa lagi nak diharapkan? Sebab itu, tuan-tuan sekalian, marilah bersama-sama dengan kami ada di dalam Perikatan Nasional. Saya tak saya tak minta ahli-ahli UMNO keluar daripada UMNO. Tak payah. Macam Datuk Mas sebut tadi, pakailah baju dacing sekali pun tak ada masalah. Pikulah bendera dacing sekali pun tak ada masalah. Cuma masuk dalam bilik mengundi, tolong pangkah perikatan nasional.